Calon Gabungan Parti Sarawak bagi Petra Jaya, Fadilah Yusof, meramalkan arena politik negara kembali bergolak jika kerjasama politik Barisan Nasional dan Pakatan Harapan direalisasikan selepas pilihan raya umum ke-15. Fadilah berkata bukan sahaja berlaku ketidakstabilan, malah kemelut politik negara juga bertambah buruk jika benar jajaran itu sedang dirancang. Fadilah berkata demikian sebagai mengulas dakwaan Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin dan Pengerusi Pejuang Dr. Mahathir Mohamad bahawa BN akan bergabung dengan PH selepas PRU15. Isu dakwaan kerjasama BN dan PH itu kemudiannya dinafikan Pengerusi BN Ahmad Zahid Hamidi. Malah Pengerusi PH Anwar Ibrahim menyifatkan dakwaan kerjasama antara dua seteru politik itu adalah fitnah. Dalam pada itu, Fadilah yang juga ketua WIP GPS menyuruh pengundi memilih GPS demi kestabilan. Dan keutamaan Sarawak ketika ini ialah menentukan dasar di peringkat persekutuan, iaitu mewujudkan kerajaan stabil.